Pahang. Terima kasih. 10 keluarga warga Kementerian Komunikasi dan Multimedia serta agensi di bawahnya yang terjejas akibat banjir di sekitar Selangor disantuni. Misi bantuan yang diketuai Ketua Setiausaha KKMM, Datuk Seri Muhammad Menteg turut menyerahkan bantuan pasca banjir. Sumbangan berupa barangan keperluan asas, kit penjagaan diri serta kelengkapan rumah pastinya memberi kelegaan kepada kakitangan yang terkesan bencana berkenaan. Saya hadir di sini untuk melihat sendiri keadaan mereka dan untuk kita mengulurkan bantuan kepada mereka yang terkesan. Jumlah kakitang KKM terjejas setakat ini 446 lah. Ini seluruh Malaysia. Kita akan teruskan aktiviti kesukarelawan ini bukan saja tumpuan kita pada warga KKM tetapi pada juga kawasan-kawasan lain yang terkesan oleh banjir itu sendiri. Beliau ditemui selepas menyerahkan bantuan di kediaman kakitangan terjejas di Shah Alam. Dalam pada itu, misi bantuan KKMM juga telah digerakkan sejak 19 Disember lalu dengan pengumpulan barangan dan sumbangan untuk diagihkan kepada penduduk terkesan di negeri-negeri terlibat banjir.